lepas saya maklumkan. Dato Pengerusi, uh, perkara yang saya pilih untuk berbincang pada perbahasan ini ialah maksud pembangunan P00600 kelengkapan tentera udara yang anggaran perbelanjaan untuk tahun depan ialah sebanyak 983 juta. Uh, Datuk Dato Pengerusi, uh, kita sedia maklum bahawa Uh, Menteri Pertahanan pernah membuat pengumuman untuk uh, menamatkan uh, operasi uh, Jet Pejuang MiG 29 yang ketika pengumuman itu dibuat alasannya ialah kerana kos penyenggaraan yang begitu tinggi uh, lebih daripada 262 juta ringgit setahun ini memberikan beban yang begitu besar kepada Mindef yang kemudiannya Menteri membuat pengumuman untuk uh, uh, MIG ini ditamatkan perkhidmatannya Saya ingin tahu uh, Apakah status semasa uh, Berkenaan keputusan ini uh, Dan Berapa sebenarnya jumlah kos penyenggaraan ini Dan apa bezanya Kos penyanggaraan MIG-29 Dengan kos penyanggaraan jet pejuang F-18 Atau f 5 e atau pesawat pejuang Hawk yang uh, sehingga yang digambarkan uh, be beban kewangan yang paling besar ialah pada MiG 29. Uh, oleh kerana pengumuman pernah dibuat satu ketika dulu, uh, sudah tentulah yang kita difahamkan sepatutnya Uh, operasi atau penggunaan jet MIG-29 ini ditamatkan pada akhir 2010 ya. uh, oleh itu uh, saya mohon untuk pihak kementerian memberikan uh, kedudukan terkini berkenaan dengan keputusan sama ada uh, penggunaan pesawat pejuang MIG-29 ini akan diteruskan untuk pengurusi uh, perkara kedua ialah berkaitan dengan butiran 010100 pentadbiran dan dasar pertahanan uh, isu dasar pertahanan negara ni datuk pengerusi uh, saya ingin uh, ulas dari sudut kedudukan Malaysia sebagai sebuah negara di rantau ASEAN yang uh, mengamalkan uh, polisi uh, sebagai zon aman uh, bebas dan berkecuali yang tidak akan terlibat sama sekali dengan sebarang bentuk uh, konfrontasi serantau uh, isu dasar pertahanan negara ini sangat berkait rapat dengan kemudiannya sistem perolehan peralatan tentera ya. apakah sebenarnya ancaman pertahanan uh, isu ancaman keselamatan terhadap uh, pertahanan negara sekarang ketika zaman yang tidak ada peperangan ini Uh, kita tidak petikaikan keperluan untuk kementerian pertahanan, memperlengkapkan dan uh, mensiapsiagakan uh, tiga cabang perkhidmatan untuk mempertahankan peta keselamatan negara. Uh, ketika tiada perang, uh, keselamatan negara ataupun sempadan negara banyak dicerobohi oleh pendatang asing tanpa izin di banyak pintu masuk negara apa kaitannya dengan sistem perolehan kementerian pertahanan ya, sudah tentulah kita tidak akan menyekat uh, kemasukan pendatang asing dengan menggunakan uh, kapal selam yang munasabahnya ialah uh, boat marine um, tapi kerana dasar pertahanan kita itu meletakkan bahawa pembelian kapal selam itu satu daripada urutan keutamaan maka pembelian itu dibuat, ya dan uh, sekarang uh, pintu masuk negara uh, masih terus terdedah kepada uh, pencerobohan uh, warga asing ini. Jadi apakah uh, seperti yang disebut oleh Sri Gading ketika tidak ada peperangan ini, uh, khidmat uh, Kementerian Pertahanan khususnya angkatan tentera dari tiga cabang perkhidmatan khususnya darat ya, uh, mereka menyumbang kepada uh, perkhidmatan yang lain. Banyak uh, projek misalnya seperti projek Jiwa Murni Itu memberikan kesan yang besar Membantu membina prasarana Di kawasan-kawasan pedalaman Dengan kos yang jauh lebih efektif Itu uh, kita tak ada pertikaian Bahkan kita menyanjung tinggi Keupayaan dan kesediaan Angkatan Tentera ini memberikan khidmat batinya uh, Malah uh, di bawah unit kor agama Angkatan Tentera Uh, kita juga berpendapat ianya bukan hanya berfungsi dalam keluarga besar Kementerian Pertahanan tetapi juga dia mestilah melakukan outreach program dengan masyarakat uh, di luar sana melalui pelbagai pendekatan dakwah kerana uh, koagama angkatan tentera tetap satu aset dari dari misi dakwah kepada masyarakat di luar sana saya ingin tahu uh, sejauh manakah program outreach yang membabitkan koagama angkatan tentera ini yang dilaksanakan oleh kementerian yang membabitkan masyarakat yang bukan hanya uh, kepada uh, keluarga uh, besar uh, angkatan tentera sahaja. Yang saya sebutkan tadi ialah uh, oleh kerana dasar pertahanan negara yang kita difahamkan ada dua. Satu dasar pertahanan negara khusus untuk makluman dan pengetahuan uh, kementerian pertahanan. Ya. Yang kedua yang kita diberitahu ialah dasar pertahanan negara yang boleh dikongsi dengan rakyat seluruhnya. Cuma di peringkat ahli parlimen yang akan mengambil tanggungjawab untuk membahas dan meluluskan uh, perbelanjaan. Ya, sudah tentulah uh, maksud dasar pertahanan negara yang difikirkan munasabah perlu diketahui oleh ahli-ahli parlimen yang seramai 222 orang ini perlu juga diberi peluang untuk memahami setakat ianya boleh difahamkan ya, kerana kadang-kadang uh, berlapik ataupun bersandarkan kepada dasar pertahanan negara yang dianggap rahsia tetapi di sana kita akan tertanya-tanya apakah prinsip misalnya dalam sistem perolehan kementerian uh, dalam prinsip uh, pertanggungjawaban uh, practice of good governance atau tata kelola dalam sistem perolehan itu benar-benar dapat diberikan kefahaman sebelum kita meluluskan perbelanjaan ya, misalnya uh, di bawah isu uh, ataupun di bawah uh, projek yang disebut sebagai uh, Network Centric Operation, NCO ya, yang uh, yang uh, apa sekarang ini mendapat uh, perhatian ya. uh, di satu sisi kita difahamkan bahawa projek ini akan dilaksanakan oleh sebuah syarikat Bumi Putra yang punya kepakaran tinggi Di satu sisi lain Kita difahamkan pula bahawa Ada panel penilai di dalam angkatan tentera Yang memberikan Reservation yang kuat Terhadap sistem perolehan dan kepakaran Dan skop uh, uh, Skop projek ini ya? Dan uh, tetapi kita tidak boleh Mendapatkan penjelasan lebih Kerana uh, alasan yang diberikan Ialah kerana uh, Ini membabitkan isu keselamatan Ya jadi hal inilah yang saya fikir pihak kementerian harus tampil memberikan perbedaan di antara dasar pertahanan yang boleh dikongsi sekurang-kurangnya di peringkat ahli-ahli parlimen untuk mengetahui supaya kita tidak ada kompromi terhadap pelanggaran sistem perolehan yang tidak jelas melanggar uh, prinsip pertanggungjawaban uh, kaedah tata kelola, kerajaan yang baik ya, misalnya hanya kerana kita berpendapat bahawa Projek yang begini besar nilainya, ya, ratusan ribuan juta ringgit ini mesti diberikan kepada sebuah syarikat yang belakangkan kepada Bumi Putra. Ya. Kita tak nak hanya kerana alasan itu. Ya. Projek Fitlot pun Bumi Putra juga. Tapi lingkup 250 juta. Tak ada pertanggungjawaban, tak ada tata kelola yang baik, penternak di luar tak dibantu, keluarga menteri dapat manfaat. Jadi kita tak mau begitu. Saya percaya Kementerian Pertahanan tidak akan kompromi dalam isu pertahanan. Apalagi dalam soal network centric operation yang merupakan nadi kepada komunikasi. Dan ini melibatkan soal nyawa angkatan tentera yang uh, terlibat. Untuk pengurusi, dua perkara saya bangkitkan. Terima kasih.